Kuan Azri. So di sini saya ingin menunjukkan feature baru iaitu Facebook Timeline, dan sementara itu kita boleh tengok kat sini ada ticker. So ticker ni kalau kita macam klik kat sini kan, kita klik kat sini, so keluarlah maklumat apa benda yang kita klik ni. Macam ni reply boleh Hazwan Hanizul kan. Dan kat sini pun kita boleh tulis komen dia. Okay, kat sini kita boleh tulis komen. Dan lagi satu yang menarik, interface ni, okay. So, tengok ni, ada birthday Anah Ilya dengan tiga orang yang lain. So, Anah, Fiona, Syazwan saya dengan Sarah Laila. So, kalau dulu macam, kalau saya pun, saya selalu apa multi-tag kan. Multi-tag dengan semua orang. So, kali ni saya simple ya. Saya kata, birthday. Dan saya pun boleh tulis kat sini terus. Oh, tapi itu dia terus tutup kan. Mungkin Facebook lepas ni boleh improve kot. So, have the best ever. Have a great year. Takkan great year kan? You know, long live. Alright. So, lagi dua tu tak apa, nantilah. Okay. Berbalik kepada topik asal, saya nak cerita pasal Facebook Timeline. So, Facebook Timeline. Sebab saya dah set Facebook Timeline, Facebook Developer. So, ini ialah interface Facebook Timeline. Dan sekarang ni masih dalam developer. Okay, macam awak nampak tadi, benda kat atas ni hilang. So, saya kena scroll kat atas sikit baru ada. So, itu mungkin bug lah. Oh, ni saya boleh panjangkan ke bawah sikit kot. Yeah, sampai sini rasanya. Alright. So, ini adalah Facebook Timeline. So, ini profile apa semua. So, kat sini kita boleh edit gambar, change cover. Dan kat sini kita boleh tengok lah apa benda yang last kali kita tweet, kita update apa semua. Dan katakanlah kalau kita klik kat bond ni, dapat tengok. Patutnya kat sini ada bond. Sebab tadi saya dah cuba, mungkin dia lambat sikit load. Sebab ini bukan guna Unify. Oh, ada. Dia atas, kat atas sangat. So macam katakanlah bond on May 19. So kalau katakanlah saya ada foto, foto masa lahir ni, mungkin saya boleh update location Pusrawi. So tengok ada tak. Oh, ni kita change Kuala Lumpur, Malaysia. Okay. So, Pusrawi. Ha, kat sini ada hospital Pusrawi apa semua. So, saya boleh select lah. Ha, saya memang lahir dekat Hospital Pusrawi Jalan Ipoh. So, saya klik. Okay. Tu, ni tak apa-apa sure mungkin. So, Mia Ahmad. Ya, mak saya. Story. Pukul 10:30. So gambar saya tak ada. Tapi katakanlah kalau saya nak upload gambar, boleh kita upload kat sini lah. Kita klik upload sini. Menu mungkin tak keluar lagi sebab masih developer. Select photo, dia akan select daripada foto yang kita dah ada. Dan saya rasa saya tak ada foto yang tunjuk masa saya lahir. Okay, tak apa. So, kita cancel saja dan kita klik save. So, bila kita klik save macam bond ni, okay, of course foto tak ada. Kat sini ada butang edit dan remove. Kita boleh edit cerita tersebut. Cancel. Okay. So, seterusnya nampak ada timeline 90 ni? Mesti ada something kan? Okay. Saya klik kat sini pun tak ada. Mungkin 91. Oh, ada. So, ini adalah sepupu saya. Sepupu saya namanya Faizal Azhar. Lepas tu ada gambar dia born. Dan ini kemungkinan besar gambar yang dia upload lah. Okay, masih like. Akan keluar like. Okay. Right. Jadi, itu pasal timeline. So, katakanlah pada apa, kalau kita scroll up. Ha, kat sini kita dapat tengok masa first time kita start guna Facebook. Eh, ini. Ini paling latest asasnya. Katakanlah saya klik 2000. So kat U 2000 ni, kalau kita tengok kat tepi ni, ada banyak tahun yang tersenarai. 2009, 2008, 2007, katakan 2006. Saya tak ingat saya kerja kat mana. Eh, apa? Saya guna Facebook bila, tapi macam ni tahun 2006 saya sebenarnya apa, adalah salah satu orang intern dekat Josh Lim. 2007? Tak ada apa. Oh, ada. Lambat sikit. So 2007 lah sepengetahuan saya start guna
Facebook eh. So kat sini adalah segala maklumat yang berkaitan dengan Facebook. Dan kalau anda lihat, memang apa, antar paparan antara muka dia sangat cantik. Dan kata kalau macam ni, saya nak highlight masa ni saya pergi Singapore, so saya boleh klik sini, feature on timeline. Bila klik feature on timeline, dia akan jadi besar. Dia akan di bawah ni macam ni. So ini namanya feature on timeline. Dan mungkin saya ada gambar yang lagi besar saya nak feature kan. Katakan oh ni convocation. So ni saya nak feature. So, pun boleh satu klik sahaja. Dan dia akan jadi besar jugalah macam kat bawah tadi. Feature on timeline. Dan sebab Facebook timeline ni dia fokus pada diri kita. So kat atas ni tadi ada butang plus ni, bila saya hover ada macam experience, health and wellness, living, family relationship or education. So katakan untuk ni family relationship, saya nak update berkenaan maklumat bila saya bertunang. So saya klik. So saya klik sebab isteri saya tak menggunakan Facebook, so tak apa. Location Shah Alam. Okay, kat sini ada banyak tempat kita boleh tag. Tapi katakanlah kalau kita tag nama taman, boleh tak? Taman Bukit Saga. Oh, ada orang. Alright. Taman Bukit Saga. When? 2009. 2010. Allah, lupa. Kemudian 14 hari bulan 2. So, masa hari tu je lah yang hari yang sesuai untuk apa? Hari yang apa, ditakdirkan ramai orang, apa, bukan ramai orang, senang untuk orang datang. So got engaged. Okay, so kat sini saya boleh select foto sebab saya dah pernah upload gambar masa tunang. So mana gambar tunang saya masa saya tunang? Bawah ni. Kemudian saya pilih ni. Okay. Kemudian kat sini pun kita boleh drag. Okay. Okay. Kat sini katakanlah saya nak biarkan dia hanya apa, family dengan member je tengok. So mungkin saya boleh set friend saja boleh tengok. Dan saya save. Save. Dan dia akan menjadi cerita yang khas. Alright, 2010. Ni got married. Saya tak tambah gambar. Tak apa nanti. Mana? Ni 2010. 2010. Oh, ni. Okay, ni. Ni gambar apa ni? Gambar yang saya upload pada 23 Mei. Okay. So, kat bawah ni sepatutnya lah akan ada got engaged. Orang besar macam ni. Jadi, itu sahaja daripada saya. Saya rasa. Mungkin boleh. Kita tengok kat sini. Work education. Had a job. Graduated military service. Alright. Broke kebun, head surgery, no, tak ada. Ni, learn a language, got license. So, kat sini, kalau kita tengok feature Facebook timeline ni, banyak memfokuskan pada diri kita sendiri. Dan ianya terpulang kepada anda kalau anda nak berkongsi kisah-kisah hidup awak. Ya, benda-benda peribadi kan. Tak tahu kan nak kongsi ke tak. Jadi, jap, status ni, post status, foto, post foto, cancel, FM-minus. Tak payahlah. Add a vehicle. Ni kalau kita beli motor lah. Tapi saya rasa tak ada gambar motor dalam saya punya ni. Okay. Saya rasa cukup lah setakat itu. So, setakat ni mungkin banyak apa, bug ke apa. Tapi ianya akan menjadi stabil minggu hadapan. Activity. Okay. Tak apalah. Alright. Itu sahaja daripada saya. Terima kasih kerana melayari amans.my. Assalamualaikum dan selamat malam.